Bermula sekarang, 30 saat. Terima kasih, Tuan Speaker. Tahniah di atas soalan Minister's Question Time. Mungkin satu hari nanti kita dapat juga Prime Minister's Question Time, insyaAllah. Saya teruskan soalan saya kepada Menteri Kewangan. Pertama, saya minta senarai jumlah permohonan Bantuan Rakyat Satu Malaysia yang berjaya dan gagal mengikut negeri dari tahun 2014 hinggalah 2016. Dan bahagian kedua, perancangan kerajaan, ya, Tuan Speaker, melaksanakan program latihan untuk meningkatkan kemahiran pekerjaan dan pendapatan para penerima BRIM. Terima kasih. Sila, Menteri. Terima kasih, Tuan Sri Ketua. Pada tahun 2014, banyak 8.1 juta permohonan bantuan rakyat Satu Malaysia telah diterima, di mana 6.959 juta permohonan telah diluluskan, manakala baki 1.153 permohonan tidak berjaya. Daripada jumlah yang berjaya, Selangor adalah merupakan penerima tertinggi, iaitu sebanyak 987,757, diikuti oleh Johor 848 dan juga Sarawak 699,000 penerima. Pada tahun 2015, banyak 8.259 juta permohon BRIM diterima, di mana 7.437 permohonan diluluskan, manakala baki 821 permohonan tidak berjaya. Daripada jumlah yang berjaya, Selangor adalah penerima tertinggi pada tahun 2015, diikuti oleh Johor dan juga Sarawak. Pada tahun 2016, sebanyak 8.3 juta permohon BRIM telah diterima, di mana 7.280 juta permohonan diluluskan, manakala baki 1.082,000 permohonan tidak berjaya. Daripada jumlah tersebut, Selangor merupakan negeri yang tertinggi penerima, diikuti dengan Johor dan juga Sarawak. Untuk pengetahuan Yang Berhormat, kerajaan mengambil maklum tentang keadaan ini, dan kita telah menekankan dua perkara, iaitu kita ingin meningkatkan program-program kemahiran di kalangan penerima-penerima BRIM, termasuklah kemahiran-kemahiran di bawah institusi-institusi yang dikelolakan oleh kerajaan seperti Majlis Amanah Rakyat, Giat Mara, dan juga latihan-latihan perindustrian dan juga pusat latihan teknologi tinggi di bawah kelolaan Jabatan Tenaga Manusia dan Kementerian Sumber Manusia, seperti program latihan di bawah Kementerian Pendidikan dan juga Kolej Komuniti. Di samping itu juga, kerajaan menyediakan insentif-insentif untuk menjadi peniaga-peniaga atau usahawan-usahawan kecil, di mana bantuan kewangan diberi melalui AIMS, Amanah Itiar Malaysia, Tekun, MARA, dan juga melalui kerajaan-kerajaan negeri membantu mereka untuk menjadi usahawan ataupun peniaga-peniaga kecil. Terima kasih. Sila, Mak Bantai. Terima kasih, Tuan Sri Speaker. Terima kasih, Yang Mak Menteri, terjawapan. Saya dalam soalan susulan ingin menanyakan, bila masa kita rujuk kepada pengumuman Tan Sri Irwan Siregar, cara saya memahami adalah gandingan antara latihan berserta dengan bantuan. Sekarang sudah dilaksanakan program food stamp, ya, di mana lembaga Zakat Johor contohnya memastikan anak-anak diwajibkan ke sekolah sebelum mendapat bantuan. Adakah kerajaan akan mengambil kira mekanisme sebegini untuk memperhalusi pelaksanaannya? Terima kasih, YB. Itu merupakan salah satu daripada cadangan yang baik, di mana setiap bantuan yang kerajaan beri sepatutnya kita link kepada penerima ini, dia kena melakukan sesuatu, iaitu kita memastikan bahawa mereka mesti diprasyaratkan, iaitu anak-anak mereka kena pergi sekolah contoh. Dan juga perkara ini sedang diteliti oleh kerajaan, kerana kita nak menetapkan benda ini, kemungkinan besar sebahagian daripada penerima-penerima ini memerlukan kewangan yang begitu cepat, dan kita nak melihat syarat-syarat yang dikenakan ini tidak membebankan untuk mereka yang nak menerima bantuan tersebut. Yang kedua, soalan YB tadi adalah adakah kita boleh mempertimbangkan untuk beri bantuan ini melalui food stamp. Boleh, tetapi dia ada banyak administrative problem, di mana kita kena kenal pasti banyak kedai-kedai di seluruh Malaysia untuk penerima-penerima ini mengambil barang-barang mereka. Tetapi ada kalanya terdapat juga penerima-penerima ini dia telah dibantu oleh anak-anak mereka dari segi pemakanan, makan atau supply telah diberi oleh anak-anak dan keluarga mereka.
Cuma mereka nakkan duit-duit yang kita bagi sebagai BRIM ini untuk bayar bil-bil elektrik mereka ataupun air mereka. Jadi inilah menyebabkan kita merasakan kalau kita bagi food stamp, kita end up ada di kalangan daripada penerima ini yang dapat food stamp ini nanti sebab dia tak nak makanan tersebut, dia terpaksa pergi ke kedai ambil duit dan discount dia punya food stamp. Ini yang berlaku contoh daripada pelajar-pelajar kita sebahagian. Saya bukan cerita semua, tapi ada sebahagian kecil daripada pelajar kita yang memerlukan duit sangat. Dia dapat book voucher RM250, pergi ke kedai buku, ambil RM200 dan RM50 kedai buku ambil margin. Jadi kita nak elakkan benda ini. Dia kena ada pro and con. Dan saya setuju food stamp ini merupakan salah satu daripada strategi yang bagus untuk kita nak bantu orang miskin, tetapi kita juga kena mengambil kira infrastruktur yang ada dalam negara kita, terutama di Sabah dan Sarawak. Kemungkinan besar banyak kedai-kedai ataupun retail shop yang available limited, dan barang yang mereka carry dalam kedai itu juga limited. Terima kasih.